Saya pun pernah jadi speaker masa kat Selangor. Kita tak boleh biarkan mesyuarat itu tertangguh seperti itu sahaja. You know, setiap jam ditangguhkan 3-4 kali. Kemudian janji hari Isnin tiba-tiba keluarkan kenyataan media, keluarkan email pada hari Sabtu esok. Jadi kita akan ikut notis asal iaitu mesyuarat sehingga hari Isnin. Dan dalam rekod, kita masih belum lagi membincangkan isu bajet pemulihan Tengku Zafro punya ucapan. Okay. Kita belum bahaskan lagi isu darurat yang Tuanku telah titahkan untuk kita bahas. Saya sebenarnya nak bawa isu saman. Saman ini telah dikeluarkan dan banyak keluarga miskin menjadi mangsa menerima saman ini. Ada budak kecil nak beli gas kena saman. Saya ada satu kes yang saya handle. Ibu baru bersalin, dia nak pergi appointment doktor. Bila dia pergi klinik, doktor kata klinik terlalu penuh, balik rumah dulu. Okay, tapi appointment card dia tertinggal di klinik. Okay, dalam perjalanan balik, dia kena roadblock. Dia kena saman RM5,000. Ibu yang baru bersalin dalam kereta, kan maternity leave, dia kena saman macam itu. Kita kena prosesnya, kita kena rayu kepada pusat kesihatan daerah PKD. Kemudian kena rayu kepada AG. Okay, jadi ramai mangsa dekat luar. Penduduk yang terkesan, rakyat yang terkesan dengan saman yang dikeluarkan masa darurat ini. Dan saman ini bukan 1,000. Sekarang ini 1,000 pun dah terlalu tinggi kerana sudah 2 bulan ramai yang tak bekerja, tak ada pendapatan. Jadi pendapat saya, lockdown ini tak boleh berpanjangan. Kita tak boleh terus mengurung 30 juta okay, rakyat Malaysia, kita kurung kat rumah. 1 bulan, 2 bulan, siapa nak bayar sewa? Okay. Yang kerajaan bagi kita bakul makanan RM3,000. Dalam satu kawasan parlimen RM3,000 bakul. YB Aziz punya sepanggar RM3,000, saya tak tahu boleh bagi kepada berapa banyak kampung. Di Segambut RM3,000 saya dah nak habis dah bakul makanan saya. Tetapi kalau kita berpanjangan lockdown seperti ini, saya khuatir kos ataupun impact COVID terhadap negara ini ada banyak kesan sampingan kesihatan mental. Kanak-kanak kita dah tak belajar 2 tahun. Okay? Tak ada laptop. Sampai sekarang menteri tak kata apa-apa. Saya terkejut betul. SOP semua ini, dia macam tak ada mesyuarat kabinet, tak ada koordinasi, tak ada perbincangan. Menteri kata nak buka sekolah September. Okay? Kalau kita nak buka sekolah, bermaksud taska tadika kena buka. Cikgu-cikgu, taska, pengasuh, tadika semua masih ada yang belum terima vaksin. Okay? Jadi apa jenis koordinasi ini? Dalam mesyuarat kabinet, apa yang mereka bincangkan? Kalau kita lihat dalam beberapa minggu ini, selalunya Perdana Menteri selepas mesyuarat kabinet hari Rabu, mereka akan keluarkan kenyataan media, okey ini isu yang telah kita bincangkan, ini apa yang kerajaan akan buat. Sekarang ini, selepas mesyuarat kabinet, menteri keluarkan kenyataan, kita menyokong Perdana Menteri. Itu sahaja. Satu negara 32 juta orang tunggu berita baik untuk ekonomi dibuka, tapi keluarkan statement, kita sokong Perdana Menteri. Menteri Wanita, kita tunggu banyak isu untuk dia keluarkan statement, dia tak keluarkan. Semalam dia keluarkan statement, kita menyokong Perdana Menteri. Okay? Dia macam isu pentadbiran ini hanya isu sokongan kepada Menteri. Kita tak boleh bertahan seperti ini. Saya tahu kita ada ramai penyokong Barisan Nasional di luar sana, Perikatan Nasional. Sekarang saya tak tahu pun sama ada Muafakat Nasional yang berkuasa, Perikatan Nasional ataupun Barisan Nasional. Okay? Tetapi mereka, saya tahu dalam kalangan pengundi mereka, mereka juga adalah businessman. Mereka juga adalah ada yang mempunyai kedai gunting rambut. Dalam kalangan mereka, ada yang kedai mereka tak dapat dibuka. Dalam golongan pengundi dan penyokong Muafakat, Barisan dan Perikatan, ada yang tak dapat bayar sewa. Ada yang tak dapat baku makanan. Okay? Jadi akar umbi sekarang yang pentadbiran yang masih berkuasa kena bersuara. Kita tak boleh berpanjangan dalam lockdown seperti ini. Dan kes selepas kita lockdown 2 bulan, kes tak turun langsung. Jadi bermaksud kalau kita teruskan lockdown,
kes tak akan turun dalam satu bulan, dua bulan. Okey, siapa nak bayar sewa? Siapa nak bayar makanan? Kanak-kanak kesihatan mental macam mana? Okey, jadi saya minta orang yang orang baru yang telah dilantik kan mereka ada rombakan kan. Dulu sekurang-kurangnya lah kita dengar Ismail Sabri buat press conference. Okey, ada macam ada SOP yang diumumkan. Tetapi setelah Hisham Mudin take over, okey, kita macam langsung tak dengar apa-apa sekarang. Okey, janji minggu lepas kata kalau dia nak umumkan berita baik untuk yang telah dapatkan vaksin. Semua orang menunggu, tapi minggu ini macam tak ada orang yang bekerja. Saya tak tahu menteri semua masih balik pejabat atau tidak, ataupun semua berkumpul di Bukit Damansara Segambut untuk bincang isu nombor. Okey, tak kita tak boleh berterusan seperti ini. Jadi akar umbi pihak politik yang berkuasa kena bersuara.